Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ila kafatil anbiya'i wal mursalin wa ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa bi anna Allah yaftah alaina futuhal 'arifin wa yunawwira qulubana bi nuril ma'rifah wa yarzuqana al-'ilma wal 'amala wal ikhlasa wal qabul وييسر أمورنا وأمور المسلمين ويستر عوراتنا وعوراتهم وإلى حضرة الرسول صلى الله عليه وسلم وبكل نية صالحة الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastarshiduhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu bihi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad sayyidil anbiya'i wal mursalin wa imamil muttaqin wa qaidil ghurril muhajjalin wa syafi'il muznibin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahi ma syaa Allah. La quwwata illa billahi ma syaa Allah. Kullu ni'matin minallahi ma syaa Allah. Al khairu kulluhu biyadillah ma syaa Allah. La yasrifu su'a illa Allah. Amma ba'd. Yang dikasihi Al-Fadhil Ustaz Hafiz Mustafa Lubis sebagai pimpinan Pondok Darul Mustafa, tuan-tuan guru, ustaz-ustaz, tuan-tuan, puan-puan, muslimin muslimat, serta adik-adik pelajar sekalian yang dirahmati dan yang dimuliakan. Mudah-mudahan kita sentiasa mendapatkan rahmat dan barakah daripada Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala karena di pagi hari ini kita dapat bersama-sama berkumpul dalam surau ini dengan satu program yang dipanggil sebagai memahami dan juga cara yang betul dalam membaca wirid selepas sembahyang. Hal ini sangat penting kita pelajari karena jadi amalan kita saban hari 5 kali sehari sembahyang ini, dan selepas sembahyang ada wirid, disunatkan berwirid sebagai satu
sambungan kepada yang dulu pernah kita laksanakan di Masjid Al-Bukhari, Pantai Johor. Pada tahun, kalau tak silap saya, 96. Maknanya berapa tahun? 23 kot, no? 22 tahun yang lepas kita dah buat bersama almarhum Al-Ustaz Fadil Ahmad. Fadil ada 3 ke dan? Fadil Awang yang sekarang jadi mufti kita, Fadil Nur pun ada, Fadil ada yang lain-lain lagi. Masa itu bersama dengan Ustaz Fadil Ahmad, pengarang kitab Hidup Ibadat. Kita buat satu seminar wirid di Masjid Al-Bukhari tadi dan jemput tok-tok imam seluruh negeri Kedah. Walaupun tak semua mai, tapi masa tu jumlah masjid di Kedah ada 529 buah masjid. Kita jemput lebih kurang 60% lebih lah tok imam yang mai. Dan kita bincang masalah yang kita bincang pada hari ini lah, masalah seminar wirid. Ada satu perangkaan yang kita buat, soalan yang kita buat, yang dijawab oleh tok-tok imam. Apa soalan kita? Ni tok imam sebagai pimpinan umat di qaryah, pimpinan sembahyang, pimpinan baca wirid. Wirid yang tok imam baca ni selama ni biasa mengaji ke tak? Atau dengar tok imam sebelumnya lebih kurang buat, dia pun buat lebih kurang macam tu lah. Apa jawapan dia? 60% jawab, saya dengar tok imam sebelum saya buat, saya pun ikutlah macam tu. Dia tak mengaji wirid itu daripada satu kalimat kepada kalimat berikutnya. Karena itu bermacam-macam cara wirid yang dibawakan oleh tok imam di seluruh negeri Kedah ni tak sama. Bermacam-macam cara wirid. Jadi hari ini kita berusaha untuk memberikan keterangan yang lebih lanjut supaya kita jangan tersasar daripada tujuan pembacaan wirid tersebut dan memahami apa yang kita baca dalam wirid tersebut. Baik, satu perkara dulu yang disepakati oleh ulama, iaitu membaca wirid selepas sembahyang itu tak ada khilaf di kalangan ulama, baik ulama yang bermazhab Syafi'i kah, yang lain kah, ataupun ulama Salafi kah, apakah, tak ada khilaf di segi sunnatnya membaca wirid selepas sembahyang. Yang ada masalah berwirid berjamaah. Ada yang dia wirid, dia kata di seorang-seorang je, tak berjamaah. Ada juga wirid yang suara dia pelan aja, tak angkat suara beramai-ramai lah. Tentu ada khilaf antara beberapa orang ulama. Ala kulli hal, di segi membaca wirid selepas sembahyang tu tak ada khilaf, memang sunat. Banyak hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang menjadi perbezaan pendapat ulama ialah wirid itu dibaca berkelompok, berjamaah, satu masjid dengan suara yang sama, dipimpin oleh imam. Yang ni ada yang tak mau demikian, dia suruh baca wirid seorang-seorang saja, pelan-pelan lah macam tu. Ala kulli hal, dasar perintah untuk membaca wirid memang telah sabit dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik tuan-tuan yang ada kitab bekal akhirat, terus saja kita buka muka surat 14, atau yang awal dulu 134. 134. Jumpa tak? Yang membawa kitab yang ni pun ada. Ada juga sebutan wiridnya bagian akhir. Yang ni kan kitab bertajuk adab-adab menjadi imam dan adab-adab menjadi makmum. Termasuk adab-adab menjadi imam ni iaitu masalah
nak baca wirid bersama dengan makmum. Macam mana teknik dan caranya. Adapun kitab yang ni dia ada di bagian akhir, iaitu muka surat 24. Yang ada kitab ni. Muka surat 24. Yang bekal akhirat muka surat 134. Baik. Tuan-tuan siap dah? Yang tak dapat kitab dapat dah? Bagi sudah dulu supaya jangan bising. Bagi sudah dulu. Ini terganggu saya nak mengajar. Yalah. Barang terhad hari itu ni. Tak sempat nak print pasal dia, Masya Allah, Tabarakallah, kitab ni banyak sangat dibaca oleh kaum muslimin di sana sini. Baik. Harap ada satu buku catatan ya. Jangan duk catat dalam kitab ni, saya kira ada janggut situ payah nak baca pula. Catat dalam buku lain apa yang kita nak huraikan. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulakan. Dalam edisi lama ditulis yang pertama sekali keluar daripada mulut orang sembahyang ni lepas salam, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Allahu Akbar. Disebutkan. Itu ada hadisnya. Ada juga yang mengatakan doa-doa yang biasa dibaca oleh tutu imam. Apa dia? Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa a'udzubika min sakhatika wan nar. Di segi kesahihan doa itu sahih, tapi tak ada disebutkan, saya tak jumpa lah doa itu disebut selepas sembahyang. Yang ada kalimat Allahu Akbar mengakhiri daripada salam. Selepas itu kita ikut poin-poin lah. Nanti nak bertanya kita bagi kesempatan di akhir. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Berapa kali? 3 kali. Ini juga ada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baru sudah salam daripada sembahyang, minta ampun, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Bukan baru sudah buat maksiat, baru sudah sembahyang. Ya Allah, ampunilah dosaku ya Allah. Kenapa Nabi kita ajarkan kita berkata demikian? Mungkinkah kita dalam sembahyang tadi kurang adab kita kepada Allah Subhanahu wa taala? Seperti hati kita mungkin mengalamun tak khusyuk dalam sembahyang. Jadi lepas-lepas sembahyang, ya Allah ampunilah aku ya Allah. Aku tadi sembahyang tak elok sangatlah, banyak saya lupa akan Engkau. Duk ingat segala-gala. Ya kan? Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala dalam kitab Ihya Ulumuddin menyebutkan orang yang sembahyang itu matanya dibuka. Elok dia letakkan pandangan matanya di tempat yang nanti tang mana dia nak letak dahi dia masa dia sujud. Agak latang tu dahi kita letak, mata tengok tu. Kecuali sembahyang di Masjidil Haram yang dia boleh nampak Kaabah, dia boleh sembahyang tu. Tak payah tengok bawah. Pasal nak tengok apa? Kaabah. Tengok Kaabah tu ada kelebihan pahala yang tersendiri. Di Masjidil Haram ni, i'tikaf duduk saja tengok Kaabah tu boleh pahala banyak dah. Tengok dah ada 10 rahmat. Baik. Jadi boleh dalam sembahyang pakai depan kita cuma sab ketiga daripada keliling Kaabah. Mana kita lagu ke depan lah, tengok Kaabah. Kalau cara biasa macam kita di sini lah sembahyang, hendaklah pandangan mata kita pandangkan ke arah mana yang kita nak sujud, nak letak dahi nanti. Situlah agak-agak kita pandang, buka mata. Cuma kadang-kadang sebahagian orang bila sembahyang dia buka mata, dia nampak macam-macam. Dia kata kapit ni baru ganti masjid ni, hari tu buruk tu lepas tak mana lepas letak tu dia ganti baru. Siapa pula wakaf ke masjid ni, macam-macam lah. Dia buka mata.
Kadang-kadang main tengok depan. Yang ni pakai t-shirt warna merah, maknanya lain. Yang ni warna hijau, makna lain pula. Yang ni warna, ada macam warna lah. Dekat-dekat belahan raya pula macam-macam warna lah kan. Fikiran dia terganggu dengan apa namanya ni, buka mata lah. Kadang-kadang orang tengok bawah tapi terkadang terlanguk ke depan juga. Tengok kawan pakai apa namanya t-shirt memang dengan lambang parti mau ada belakang. Duk teringat lah, ni hari ni ada ni. Jadi ada pendapat yang kata elok pejam mata. Kalau kita terganggu macam tu, pejam mata supaya tumpu kepada makna sembahyang. Cuma pejam mata ni satu pula penyakit dia. Kadang-kadang yang tak nampak cuma masjid. Supermarket semua clear. Bila pejam mata ni, surau tu saja yang tak nampak, yang lain semua clear. Itu kacau juga, ya kan? Ala kulli hal, yang tu serah balik kepada tuan-tuan dan puan-puan. Nah, asal cerita kena buka tengok tempat sujud. Boleh berubahlah dengan pejam ke, dengan apapun, yang penting di mana yang lebih membawa kita kepada khusyuk. Itu dia. Baik. Baca astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illahu al-hayyal qayyuma wa atubu ilaih. Ini perlu diingatkan, dibaca al-hayyal qayyuma wa atubu ilaih. Bukan dibaca al-hayyul qayyum. Kalau baca hayyul qayyum salahkah? Tak salah di segi makna, cuma di segi nahu saja, tata bahasa Arab. Orang mengaji nahu ini namanya na'at. Na'at ni ikut kepada man'ud dalam mengaji nahu ni. Karena astaghfirullah al-azima al-hayya al-qayyuma, bagi sama bagi dia. Nak kata al-hayyu pun boleh, tapi untuk lebih sepadan dengan yang sebelumnya, astaghfirullah al-azima al-hayya al-qayyuma. Macam tu. Bagi dia semacam. Berbeza dengan kita baca ayatul kursi. Supaya jangan selaru, biar kita faham maksudnya tu. Bila kita baca ayatul kursi Allahu, nanti al-hayyu al-qayyum dia ikut kepala tu. Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum, dia ikut Allahu mula tadi. Jadi al-hayyul qayyum lah ikut. Yang ni mulanya macam mana? Astaghfirullah al-azima, maka al-hayya al-qayyuma, bagi dia semacam. Cuma orang tak perhatikan, tersasui. Jadi dia nak baca yang ni macam baca ayatul kursi. Dia baca astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Tak apa makna, tak rosak, cuma baris saja. Baris saja. Kadang-kadang manusia ni semua tak mengaji belakang bab yang ni. Bila kita baca hayya, dia kata kita silap pula. Orang baca hayyu, dia kata kita pula silap. Macam sungai korok dengan sungai korek lah. Orang pakai semua kata sungai korok. Siapa kata sungai korek? Mana ni? Orang korek buat sungai lah saya dia. Tapi dah jadi sungai korok tu masyhur semua. Kita cakap hak betul, kata sungai korek, orang kata silap dia. Hak betul, hak salah tu lah. Pasal dah macam tu. Macam buku lali. Kita berwudu, basuh kaki sampai kepada kedua buku kaki lah. Siapa kata buku lali? Cuma tok guru ni masa dia mengajar dulu ni, kitab dia ni makan gegat. Betul tang cabang kap tu berlubang. Dia pun fikir lah sah. Ni berwudu, basuh kaki sampai kepada kedua buku. Dia pun fikir apa nak kata. Pasal cabang kap tu makan gegat. Tak nampak. Buku lali dia kata. Mulai hari tu sampai lah orang duk kata buku lali belakang lah. Mana ada buku lali, yang tu buku kaki lah, yang ni buku tangan. Ya kan?
Dah. Macam selamat hari raya Idul Fitri, jangan Aidul ke Aidi ke. Mana ada hari raya itu bahasa Arabnya Id, bukan Aid. Tapi dah semua pakai silap belaka. Bila kita tulis dalam kad kita Idul Fitri, kata apa orang silap dia ni, silap cok ni. Rupanya dia yang silap, tapi dah orang ramai silap belaka, menjadi kesalahan umum. Jadi bila kita betul, kita pula tak betul. Ni yang kita kena mengaji. Ya kan? Jadi kadang-kadang kita baca istighfar, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illahu al-hayyul qayyum wa atubu ilaih. Itu yang betul. Kadang cara berwakaf pun tak kena. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa, dia berhenti itu, huwal hayyul qayyum. Huwa tu ikut kepada la ilaha illahu al-hayyul qayyum. Tu cara titik tu pun kalau tak kena gaya, makna kadang dia sikit ada kelainan. Jadi coba kita baca semua sekali, sama-sama ni nak belajar kita kan. Ikuti saya. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illahu al-hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illahu al-hayyul qayyum wa atubu ilaih. Betul itu bacaan tuan-tuan. Jangan baca astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa, dia berhenti tahun tu pula huwal hayyul qayyum. Cara titik koma tak kena. Ini perlu diperhatikan. Bukanlah kesalahan merubah makna, tapi di segi kaidah bahasa Arab tu dia tak berapa tajam lah. Tak berapa dah. Baik, itu yang pertama. Berikutnya la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ini tengok di atas tadi tajuk apa? Wirid setelah sembahyang maghrib dan subuh. Lepas maghrib, lepas subuh baca yang ni berapa kali? 10 kali. Ada riwayat Abu Daud kata lepas asar membaca. Ada juga riwayat. Ya. Karena kita mempunyai prinsip sesuatu yang ada khilaf ulama jangan dijual dengan harga mati. Maknanya boleh jugalah macam tu, tapi yang terbagus begini. Bukan makna yang lain tu tidak sah ataupun merubah makna, tidak. Tapi yang terbaiknya begini. Kita tak jual dengan harga mati. Oh tu salah. Jangan kata salah, tuan-tuan. Orang tu baca al-hayyul qayyum tu salah. Jangan dikata. Yang lebih baik al-hayyul qayyum karena dia na'at. Ini orang mengaji nahwu dia tahulah. Ustaz mengaji nahwu na'at macam alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir rahimi, semua mi. Karena dia ikut alhamdulillahi rabbi ar-rahmani ar-rahimi, kan macam tu. Nak baca alhamdulillahi rabbul alamin pun boleh, tak berubah makna, tapi sebagusnya alhamdulillahi rabbil alamin. Nak baca ar-rahmanur rahim pun boleh, tapi sebagusnya ar-rahmanir rahim, supaya serasi dia semua lah ikut susunan apa namanya kaidah bahasa Arab. Jadi yang ni kena baca 10 kali. Kadang-kadang setengah tu imam dia baca 3 nya. Kena baca bagi cukup berapa kali? 10 kali. Lenguh tak mana pun, kaki jangan diubah sampai habis baca 10 kali. Kalau bagi kita salam, assalamualaikum warahmatullahi, salam kiri kanan, baca Allahu Akbar ataupun astagfirullah, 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 astagfirullahalazim alladzi, terus
baca yang 10 kali ini sebelum merubah tempat duduk. Yang tu ada kira. Ada kira tu. Jangan lepas salam, terus sila. Tunggu sah. Kaki jangan dirubah lagi. Sampai selesai membaca yang ni 10 kali. Bila kita baca Allahumma ajirni minan nar, tak apa? Rongkai dan apa? Tak duduk macam tahiyat akhir. Kita nak lenguh kita nak bersila kan, silakanlah, tapi tunggu sah. Macam saya kadang-kadang duduk lama-lama macam tu, lenguh. Nak duduk di kursi, bagi tabih lu yang 10 tu lah, supaya mendapat kelebihan. Karena memang ada disebutkan dalam hadis, kelebihan orang yang membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir 10 kali sebelum merubah tempat duduk dia, macam tahiyat akhir. Jangan ubah lagi. Selesai baca 10 baru ubah. Jangan baca berapa? 3. Baik. Selanjutnya Allahumma ajirni minan nar. Berapa kali baca? Berapa kali baca? 7. Ingatkan, pastikan 7. Ada kadang-kadang terima baca 3. Ini masalah dia tak belajar tu baca. Yang la ilaha illallah baca 3 saja. Allahumma ajirni pun baca 3. Dia kena baca berapa? 7. Bayangkan setiap kali dia membaca api neraka yang 7 itu. Yang ni pun ya Allah aku tak mau. Ya Allah jauhkan aku daripada yang ni. Yang ni pun tak mau, sampai 7. Apa api neraka yang 7? Pertama Jahannam. Yang kedua Jahim. Yang ketiga Hutamah. Yang keempat Saqar. Yang kelima Sa'ir. Yang keenam Laza. Yang ketujuh Hawiyah. Itu semua ada dalam Quran sebutan nama itu. Jadi bayangkan Allahumma ajirni minan nar. Ya Allah jauhkan aku daripada api neraka Jahannam. Allahumma ajirni minan nar. Ya Allah jauhkan aku daripada api neraka Jahim. Allahumma ajirni minan nar. Jauhkan aku daripada api neraka Hutamah. Sampai 7 tadi lah. Kalau tuan-tuan baca 3, mana tak 3 katup lah. 4 lagi duk nganga. Bukankah haru? Baca begitu cukuplah 7. Dan bayangkan setiap kali baca tu, yang ni pun ya Allah bagi simbang, jangan bagi masuk situ. Yang ni pun jangan, yang ni pun jangan, yang ni pun jangan. Cukup 7. Kena hafal nama-nama tadi. Hafal dah tuan-tuan? Nak catit saya ulang balik. Itu kan ada catitan. Buku catatan. Nama-nama api neraka 7. Pertama Jahannam. Yang kedua Jahim, neraka Jahim. Yang ketiga Hutamah. Wa ma adraka mal Hutamah. Banyak ada semua. 3. Yang keempat Saqar. Itu nama api neraka Saqar. Yang kelima Sa'ir. Azab as-sa'ir. 5. Yang keenam Laza. Innaha laza nazza'atan lisyawa. Laza. Yang ketujuh Hawiyah. Wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Jangan buah nama cucu, nama-nama ni janganlah. Siapa nama cucu? Siti Hawiyah. Masya Allah. Nama anak kakak tu sajalah, tak perasan ya kan. Kadang rasa macam ada yah ujung tu clear tu. Nama apa? Siti Hawiyah. Ada seorang orang kita lah, pegawai kerajaan lah. Saya baca name tag dia, perempuan. Nama dia Mazniah. Minta maaf kalau ada nama tu sini, akan apa betul lah, saya sayang. Mazniah tu siap untuk dizinai. Fahuwa zanin, orang yang berzina. Wa dzaka mazniyun. Mazniyatun tu artinya orang yang dizinahi. Bunyi macam elok lah mazniyah kan. Tapi mazniyah tu daripada perkataan zina, siap untuk dizinai. Masya Allah. Jadi nak buat nama anak cucu pun nak confirm dengan orang alim. Elok tak nama ni.
dapat cucu lagi-lagi, nama apa? Fir'aun. Allahu Akbar. Ada dalam Quran pula. Dia pada kaya Pak. Bukan main-main, dalam Quran pun ada. Betul lah Fir'aun ada dalam Quran. Atau nama Haman, nama apa-apa tu. Jangan-jangan lah. Dia berhujah pasal ada dalam Quran. Betul ada dalam Quran. Tapi dia cakap apa? Macam Hawiyah lah. Betul dalam Quran ada. Siti Hawiyah. Jadi kena bertanya fas'alu ahlal zikri in kuntum la ta'lamun. Tanya kepada orang yang alim bila kamu tidak faham. Tanya dulu. Jangan ikut rasa clear lagu ni tak apa. Nama sendiri. Dulu-dulu pula orang daftar nama anak ni boleh di pejabat polis. Ya kan? Tak di JPN, jabatan apa ni, pendaftaran negara. Jabatan pendaftaran orang profesional tempat kita daftar. Dulu yang di balai polis ni gila apa macam Hindu jaga apa ni tugas. Yang pi ke balai ni pula Tok Wan yang tak berkata ketahuan nama apa tu, Zali tu lebih kurang lah. Nama apa? Zali lah. Dia tu lah Rozali kan. Padahal yang dia nak tu Ghazali, nama Imam Ghazali. Yang Tok Wan ni pun sebut tak berapa nak clear. Yang tukang tulis tu pula Hindu pula. Jadi dia tulis lah Rozali lah apalah, silap kesilapan tu. Maka spelling tu boleh ubah dah. Ya kan? Pasal apa dia pun tulis lah. Ikut apa dia dengar. Kadang dia tulis. Mesti di-confirm elok-elok. Pasal nama kita ni akan dipanggil di padang mahsyar. Silakan bangkit. Ahmad Fahmi bin Zamzam. Bangkit kita. Alhamdulillah. Nama, aduh. Siti Hawiyah. Allah, astagfirullahaladzim. Tapi nama tadi Mazniyah. Hari kiamat orang semua faham bahasa Arab. Tuan-tuan cakap Arab hari kiamat nanti. Hari ini pun cakap Arab. Cuma tuan-tuan banyak tak faham. Mulai takbir sembahyang Allahu Akbar sampai salam, sebiji tak ada bahasa Melayu, sebiji tak ada bahasa Siam, sebiji tak ada bahasa Inggeris, tak ada. 100% adalah Arab. Duk cakap Arab tu tapi tak faham. Nanti di akhirat dia faham. Dalam kubur pula merabuka. Dia tanya merabuka bukan siapa Tuhanmu, itu terjemahnya saja. Dia guna bahasa Arab, bahasa internasional dunia akhirat. Baik. Patah balik kita nak. Kalau macam tu takut tak habis pula hari ni. Allahumma ajirni minan nar. Baik. Ada orang tanya, sewaktu kita jadi imam ni kan bila kita kunut, kita baca macam mana? Allahumma hdina fiman hadait. Kalau seorang-seorang baca macam mana? Allahumma hdini fiman hadait. Ni yang ni kalau dia jadi tu imam, dia nak baca Allahumma ajirna minan nar ke nak tetap baca Allahumma ajirni minan nar? Karena imam jangan berdoa khusus untuk dirinya sendiri, hendaklah menyertakan makmum dalam permohonannya. Ini panjang perbahasan di kalangan para alim ulama. Akhirnya keputusan begini. Ada doa yang diaminkan oleh makmum, itu kena tukar jadi na. Kalau doa itu tak diaminkan oleh makmum, tetap ni macam biasa. Seperti doa duduk antara dua sujud. Duduk antara dua sujud tu imam dia baca macam mana? Rabbighfirli warhamni wajburni wahdini wa'afini wa'fu anni. Tu jadi imam tu. Dia tak kata Rabbighfir lana warhamna wajburna, tak kata lagu tu pun jadi imam. Karena masa tu makmum tidak mengaminkan. Masing-masing baca, imam pun baca, antara dua sujud makmum pun baca. Jadi masing-masing baca lah. Rabbighfirli warhamni wajburni. Wah, hatta imam pun baca lagu tu lah juga. Kalau tu imam baca Rabbighfir lana warhamna, makmum di belakang kata amin, tak ada kalau betul kan ada? Tak ada. Jadi bila semua pakat baca ikut asal.
Jadi Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan. Imam pun baca lagu itu juga. Kenapa? Bukan dia tak nak mengikutkan makmum, tapi masa itu semua orang kena baca masing-masing. Kalau imam baca Allahumma ajirna minan nar, makmum kata apa di belakang? Amin. Kata amin lah kan? Dibaca ajirna. Makmum tak dibaca. Ni semua nak kena baca, maka tak gaduh kena tukar. Macam itulah dia punya ringkasan bahasanya. Dia kata aku kesian kepada makmum nak baca na juga ikut suka dia lah. Tapi asalnya tak gaduh ditukar. Karena itu adalah doa yang dibaca oleh masing-masing orang. Baik, selepas itu apa? Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fahayyina rabbana bis salam wa adkhilna al jannata daras salam tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Ini panjang. Ada yang pendek, Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta wa ta'ala ya dzal jalali wal ikram. Tapi yang masyhur dibaca yang panjang ya. Selepas itu baca a'udzubillahi minasyaitonir rajim surah Al-Fatihah. Ini wirid yang kita bahaskan ini wirid yang dikumpulkan oleh Syekh Ahmad Al-Qushasi Al-Madani, guru kepada guru Syekh Abdul Samad Al-Falimbani. Kan Syekh Abdul Samad Al-Falimbani mengarang kitabnya Hidayatus Salikin dan Sairus Salikin. Guru dia Syekh Saman Al-Madani. Guru kepada Syekh Saman ini ada bernama Syekh Ahmad Al-Qushasi Al-Madani. Karena itu wirid ini juga bernama Al-Aurad Al-Madaniyah. Wirid yang dulu dipakai di negeri Madinah secara masyhur. Ini wirid nih, susunan Imam Ahmad Al-Qushasi Al-Madani. Jadi baca Fatihah sampai waladhdallin, mesti berhenti lin, amin. Jangan waladhdallin amin, waladhdallin amin. Kenapa? Karena amin itu sunat membacanya selepas membaca surah Al-Fatihah, tapi dia bukan bagian daripada surah Al-Fatihah. Karena itu karena bagi putus antara dhalin dengan amin. Nak sambung pun tak kena, waladhdallina amin pun tak kena. Karena amin itu bukan bagian daripada surah Al-Fatihah, tapi satu doa yang dibaca elok bila kita baca surah Al-Fatihah dalam sembahyang kah ataupun di luar sembahyang atau bila-bila masa. Tadi kita nak mengaji, kita baca Al-Fatihah sampai waladhdallin amin kita baca. Nah, sunat membaca amin. Adapun dalam sembahyang mazhab kita Syafi'i itu sunat dengan suara yang keras. Bila imam baca Fatihah dengan suara yang keras, baca sembahyang maghrib, imam baca surah Al-Fatihah, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Apa? Satu masjid lah kita sunat. Mazhab Hanafi dia sunat juga mengatakan amin, tapi masing-masing pelan. Amin. Yang derah ini mazhab apa? Syafi'i kita di Nusantara. Di Mekah tu campur-campur lah. Ada yang amin derah, ada yang aminnya pun tak derah. Tapi dah ramai bunyi macam satu masjid lah. Jadi amin sunat dibaca setelah membaca surah Al-Fatihah, sama ada dalam sembahyang ataupun di luar sembahyang. Cuma mesti diputuskan antara akhir dhalin dengan amin. Jangan sambung. Kadang-kadang tarawih imam tak habis lagi baca dhalin, ada di belakang. Masya Allah.
Jadi ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ada di belakangnya. Awal sangat. Tunggulah tiba sudah lu baca ayat waladdallin. Imam sunat berhenti itu sekejap baru dia kata Dalam sembahyang berjamaah mazhab kita Syafi'i cuma ada satu yang sunat makmum bersama dengan imam. Yang lain semua kemudian. Yang satu ni saja bersama dengan imam, yaitu mengatakan amin. Bila imam kata kita pun bersama dengan imam. Tapi tak takbir, imam kata al, kita pun al. Jangan, bagi sudah Allahu Akbar, bawa kita Allahu Akbar. Macam salam juga, imam salam dulu baru kita salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Imam salam dah 2 kali, baru kita assalamualaikum. Itu caranya dalam mazhab kita Syafi'i. Hanafi, orang India, orang Pakistan, orang Turki, dia bersama dengan imam. Semua. Imam takbir al, dia pun al sekaligus. Imam assalam, dia pun assalam, sama sekali. Karena itu bila-bila masa kita mazhab Syafi'i ini duduk dekat Hajarul Aswad pun tak ada nak kucuk awal. Situ banyak orang Pakistan, banyak orang India. Dia imam dia pun as. Imam siap, dia takbir datang tu. Yang kita mau kata assalamualaikum. 10 orang dah datang dulu. Tak ada nak. Kalau kita nak juga kucuk, taklid mazhab Hanafi. Hari ini aku ikut Hanafi. Imam kata aku pun selesai. Baru boleh. Kalau nak tunggu sudah imam baru kita nak salam, baru nak pitang tu, tengok 10 orang India dah. Ke belakang jugalah. Itu karena berbeza mazhab. Kan? Mesti kita mengerti hal-hal yang seperti ini. Nah, jadi kita makmum nak salam selepas salam imam kedua-duanya sekali. Jangan sekali Assalamualaikum warahmatullahi, kita dak lagi Assalamualaikum warahmatullahi, baru kita Orang India siap dah. Dia pun tompah terus kita. Baik. Kemudian wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Yang ni pun tersesuai pula dengan bismillah. Bagi orang yang tak memperhatikan, dia baca macam mana? Wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwar rahmanir rahim. Dia macam baca bismillah. Dia tersesuai, dia tersilap kait ke sana. Yang namanya tak mengaji semuanya boleh jadi. Jadi Ar-Rahmanur Rahim. Karena dia ikut ilahun wahidun, ikut yang tu. Jadi Ar-Rahmanu Ar-Rahim. Macam juga ayatul kursi berikutnya. Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum. Itu betul kerana dia ikut baris Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum. Yang tadi itu, yang pertama tu astaghfirullahal azima alladzi la ilaha illahu al-hayyal qayyuma wa atubu ilaih. Perhatikan ayat kursi ini, ayat yang paling hebat dalam Al-Quran. Ayat bukan surah, dia satu ayat dia, tapi mengandungi 10 perkara atau 9 perkara. Ini ikut ijazah almarhum Dr. Harundin lah. Nak baca ayatul kursi, nak kena berhenti 10 kali atau berhenti 9 kali. Bila kita baca Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, berhenti situ, maknanya kita akan baca 9 kali berhenti. Bila kita baca Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum, jadinya nanti 10 kali berhenti. Coba tuan-tuan tengok tangan saya kira. Ya.
Kita nak baca yang 10 kali berhenti, ya. Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Berapa kali berhenti? 10 kali. Yang dalam kitab ni pun yang kita cop ni, dia ada koma, dia siap-siap 10 kali berhenti. Kenapa perlu 10 kali berhenti? Karena nak meresapkan maknanya dalam jiwa kita, bagi dia resap dalam hati kita. Jangan buru-buru baca surah, baca ayatul kursi. Bismillah. Cerita orang tengok lembaga lah, tengok hantu lah kata. Dia baca ayatul kursi ni tak berjawab. Allahu la ilaha illallah. Silap-silap hantu tu kata Allahu la, dia kata. Hang baca apa tak betul, mana aku nak lari. Karena itu baca 10 kali berhenti dan dia resap, kita pun ada kekuatan. Macam cara baca yang saya dah bacakan tadi tu, 10 kali berhenti. Supaya terkesan kita pun ada kekuatan macam cas. Tapi yang kita baca Allah ya Allah mabainu, dia kata apa? Tak ketahuan. Dia telan kalimat. Baca pelan-pelan. Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Dan dia resap dalam jiwa kita, baru berkesan. Ni baca cepat sangat sampai lembaga tu duk olok-olok dia lah, pula kata aku hang baca tak betul. Macam dulu ada budak-budak buat ni lah ruqyah lah, buat jampi orang bagi nak terbit syaitan pada badan dia. Syaitan tu kacau. Dia kata aku nak lari, macam mana kau baca tak betul. Dia pun mengaji juga tu, dia pun tahu engkau baca tak betul. Dia kata syarat nak berkesan ayatul tada. Nah, ayatul kursi ini satu benda yang kita nak bagi tahu juga. Di mana tempat petikaman? Apa petikaman ni? Tempat apa? Apa dipanggil? Ilmu yang tu guru tak ajak kepada murid disimpan itu, kecuali murid-murid yang khusus saja diberitahu lah. Macam tu lah. Ini rahsia kelebihan guru pada anak murid lah. Dia tak lepas ilmu dia semua. Tang tu dia tinggal. Nanti anak murid melampau langkah pula dia. Yang tu dia tinggal. Apa orang kata apa? Ilmu tu ilmu apa? Pati daripada ilmu tu. Pati dalam surah ayatul kursi ini pada ayat wala ya'uduhu hifdzuhuma. Itu poin yang keberapa? Yang ke-9. Pada wala ya'uduhu hifdzuhuma. Kalau boleh dia ulang banyak kali yang tu. Situ dia punya pating dia situ lah. Dia punya apa namanya tu, tempat kemenangan dia situ. Coba bayangkan, bila kita sembahyang hajat, kan bagus rakaat pertama baca ayatul kursi, rakaat kedua baca amanar rasul. Kenapa dipilih ayatul kursi untuk menjadi surah pada rakaat yang pertama? Karena adanya 10 apa tadi? 10 term tadi. Yang ke-9 tu yang paling hebat. Pada ayat wala ya'uduhu hifdzuhuma wa huwal aliyyul azim. Ulang kali banyak. Wala ya'uduhu hifdzuhuma wa huwal aliyyul azim. Wala ya'uduhu hifdzuhuma wa huwal aliyyul azim. Kenapa? Kan maknanya begini. Yang ke-8 wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard. Kursi Allah meluasi 7 lapis langit, 7 lapis bumi.
kekuasaan Allah mengurus 7 lapis langit dan 7 lapis bumi. Wala ya'uduhu hifzuhuma, sikit pun tak membeban kepada Allah nak urus 7 lapis langit, 7 lapis bumi. Sikit pun tak membeban kepada dia. Hajat kita nak minta berapa ribu? 1,000 ya, ujung kuku pun tak ada. Hajat kita ni nak bayar hutang 1,000 ya. Allah urus langit bumi 7 petala semua, tak ada masalah sikit pun, tak membeban sikit pun kepada dia. Hajat kita berapa ribu? 1 juta ya, 1 juta. Ujung kuku pun tak ada. Maknanya insya Allah dia kabulkanlah hajat kita. Nah situ yang kita kan sembahyang hajat pun kita ulang-ulang tu. Wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Wala ya'uduhu hifzuhuma, sikit pun tak membebankan kepada Allah nak urus 7 lapis langit, 7 lapis bumi. Dia tadbir semua. Hajat kita berapa yang kita nak supaya lulus peperiksaan ni je. Banyak mana yang tu? Supaya proyek ni lulus, supaya hutang terbayar yang 1,000 tu. Banyak mana hajat kita banding dengan kuasa Allah Ta'ala. Itu yang dipilih ayatul kursi menjadi ayat dalam rakaat pertama sembahyang hajat. Jadi tawajuh kita kepada Allah besar pada waktu itu. Wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. Baik. Kemudian amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun, sampai kepada akhir surah Al-Baqarah, fansurna 'alal qaumil kafirin. Ini 2 ayat yang Allah hanya karuniakan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena itu jangan tak dibaca pagi dan petang. Ini ayat spesial untuk umat Nabi Muhammad SAW. Kan bila kita berdoa, waghfir lana warhamna, wa'fu anna waghfir lana warhamna, wa'fu anna waghfir lana warhamna. Itu akan disahut oleh Allah, ya, saya ampuni kamu, saya ampunkan dosa kamu, saya rahmati kamu. Anta maulana, engkau tempat kami berserah diri. Fansurna 'alal qaumil kafirin. Kemudian syahidallah. Ini wirid yang agak panjang sedikit. Ada sembahyang maghrib dan subuh. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal. Wawnya 2 kali. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu. Jangan syahidallahu annahu la ilaha illa huwal malaikatu. Hilang 1 waw. Pasal apa? Dia wirid dengar-dengar saja. Dia tak tengok pun tulisan. Waw dia 2 kali. Illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illa huwal azizul hakim. Inna ad-dina 'indallahil Islam. Patut yang ni dibuat poster besar lekat depan mihrab supaya makmum di belakang boleh baca. Sekarang di Mekah pun dia tulis perjalanan daripada Madinah ke Mekah di masjid-masjid tu dia tulis poster wirid. Maknanya bahasa kita orang Wahabi, mereka membaca wirid juga, cuma mereka tak mengeraskan suara dan tidak membacanya dalam berkelompok. Oleh karena mereka dulu macam orang kata bid'ah lah, ini bid'ah. Jadi timbul orang tak wirid langsung. Yang kalau mungkin bagi pandang mereka bid'ahnya tu di segi berkelompoknya membaca bersama-samanya, situ yang dikhilafkan. Akhirnya rakyat mereka tinggal semua, tak baca wirid langsung. Lepas salam bangkit. Sepatutnya lepas salam baca wirid dulu. Jadi silap faham, wirid tak baca langsung. Padahal kesunatan wirid itu ada dalam semua ulama, tak ada khilaf. Cuma yang khilaf tadi masalah membacanya berkelompok dan membacanya dengan suara yang agak nyaring.
takut ada orang masbuk di belakang, terganggu dan sebagainya. Yang itulah ilat dia. Bukan jangan berwirid sehingga mengganggu kepada orang lain. Kalau bab yang tu baca Fatihah pun jangan nyaring sangat. Orang kita ni kan baca dia jaring sampai short orang sebelah. Yang kita baca pelan, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Yang dia tepi kita baca iyyaka na'budu wa baca doa. Sehingga kita yang ihdinas siratal mustaqim baca ihdinas siratal nasta'in, ikut mulut dia tu, short kita dengan dia. Terikut-ikut. Kita nak kata ihdinas siratal mustaqim, yang dia derah tepi kita iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mulut kita ikut mulut dia. Ihdinas siratal nasta'in, ikut mulut dia. Kalau macam tu sampai haram, artinya mengganggu kepada orang lain nak baca Fatihah. Tak boleh juga. Baca Fatihah memang wajib dalam mazhab kita Syafi'i, tapi jangan sampai dengan suara yang keras sehingga mengganggu kepada orang lain yang sedang membaca juga di sebelah kita. Bukan maknanya jangan baca Fatihah, baca. Kan kata Imam An-Nawawi, sekira-kira telingamu sendiri mendengar, sudahlah. Iya kan, iya kan. Ya. Lebih kurang, kira-kira telinga kita mendengar, dan rumah bukan rumah zeng, dan bukan waktu hujan. Kalau rumah zeng hujan, tu baca doa tak dengar kan, itu ada halangan, itu tak apalah. Itu kan ada gangguan. Ini cara biasa saja. Kalau rumah kita zeng, sembahyang maghrib, imam baca Fatihah, kita baca iya kan Allah. Tak ada. Iya, baru nak dengar kan. Tak payah kita keraskan, suara macam biasa. Nah, buat macam pasal hujan lebat, kena zeng mula di rumah kita ada darah, sehingga kalah suara kita. Itu benda yang kita tak mampu. Allah memaafkan kita. Baik. Kemudian Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Ini jarang-jarang ada orang baca wirid panjang macam ni. Orang lepas salam baca Fatihah, doa La ilaha illallah pun 3 kali, Allah Jibinana pun 3 kali, baca doa. Betul. Habis nak baca panjang, makmum komplain, wah panjang sangat. Di Kuala Lumpur lah ni orang kata tak boleh. Macam tersinggung nak baca subuh Jumaat ayat surah Sajadah. Orang nak cepat kerja ni singgah. Itu imam baca surah Sajadah, hal ta'ala insan pula. Terlepas apa namanya ni, hadir ke pejabat. Kan pepatah baru Kuala Lumpur ni macam ni. Bangkit awal subuh terlepas. Betul bangkit awal. Sebelum pukul 5 dah bangkit dah. 5:30 naik bah. Subuh pukul 6. Pukul 7 baru sampai tempat kerja. Memang bangkit awal tapi subuh tak bah. Subuh terlepas. Tu kata bangkit awal subuh terlepas. Kesian lah. Ya kan? Kalau ada kereta sendiri mudahlah. Yang ikut kendaraan awam ni kadang-kadang dia kena awal dengan jam dengan apa semua lagi. Ala kulli hal, kewajipan jangan ditinggalkan macam mana pun. Ya kan? Kenalah sembahyang subuh, jangan kerja tak sembahyang. Mengutamakan kerja sampai dia pun meninggalkan sembahyang. Orang bang tu dengar dalam bah, tapi dia tak boleh sembahyang dalam bah. Jadi sampai ke tempat kerja pukul 7 suku. Tadi pukul 5:30 naik bah. Naik bah lepas sembahyang subuh, jadi pukul 9 jam pula. Kena warning nama lambat lah. Jadi pertarungan perasaan tu ada pada kawan-kawan kita yang kerja di tempat yang sibuk dan sebagainya. Tapi bagaimanapun agama kita dahulukan, akhirat dahulukan. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Kalau wirid ni kita boleh baca dalam bah, tak apa? Yang penting ni kalau sembahyang subuh sampai kepada 10 tu. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Cukup 10 bangkit. Masuk baik ke, nak kereta ke, tak apalah. Yang tu kita boleh sempurnakan dalam bas, dalam kereta kita, dalam LRT ke apa ke semua kita boleh. Tapi
yang sembahyangnya tu, atau lepas salam terus naik bas pun tak apa. Yang 10 tadi dia baca dalam bas semua boleh juga lah. Takut bas tu tunggu ni, kita lepas bayar ni bas kedua pula tunggu setengah jam baru ada. Sayang lah kan. Tak apalah. Yang penting sembahyangnya tu sempurna. Wirid ni sebagai amalan sunat lepas sembahyang. Dia tak ada kena mengena dengan sah atau tidaknya sembahyang. Dulu saya masa di radio Kedah, RTM Kedah dulu ni, ada orang tanya saya, Ustaz, orang yang sembahyang ni tapi dia tak baca wirid, sah dah sembahyang dia? Saya masih ingat lagi soalan tu, mana tanya untuk apa lah. Dia kata dia sembahyang tapi tak baca wirid, sah dah sembahyang dia. Orang macam ni dipanggil khalid zihin. Dia kosong kepala, dia tak faham mana rukun sembahyang, mana sunat sembahyang. Karena dia tanya, kita sembahyang tak baca wirid, sah dah sembahyang kita. Makna dia tak faham rukun sembahyang. Rukun sembahyang yang terakhir itu ialah salam. Habis kan? Lepas salam tu tak ada dah rukun. Jadi maknanya wirid itu sebagai kesempurnaan sembahyang kita. Baik. Sampai wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ni bacanya mesti mengikut kaedah tajwid. Macam mana? Qul huwallahu ahad. Kalau berhenti kena menyawa. Allahus samad. Kalau nak lanjut, Qul huwallahu ahadunillahus samad. Tu nak lanjut. Jangan Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Tak kena. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Begitu. Jangan berhenti tak bernafas. Yang banyak lagi silap ni, Qul a'udzu bil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab. Dia baca cara waqaf tapi dia tak berhenti. Bila kita tak berhenti, baca sambunglah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min, baca macam tu. Jangan Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiq. Dia baca macam berhenti tapi dia tak berhenti. Itu satu kesalahan. Baru baca Qul a'udzu birabbin nas, baru berjumpa dengan Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati. Yang ni imam nak baca a'inni kah a'inna, itu masalahnya sama dengan Allahumma ajirni, Allahumma ajirna minan nar. Kemudian subhanallah berapa kali? 33 kali. Jangan subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali. Itu perintah dia, bukan kena cakap, ya kan? Sebaiknya kalau kita tak cekap pakai tangan, pakai tasbih. Kadang orang lupa dengan tangan ni. Ni sekali ke 2 kali dah. Dia sebelah tangan saja boleh. Ya. Sebelah tangan boleh. Ngam-ngam 33 ni sebelah tangan. Tengok ya. Saya kira 1, 2, ni kiri ni tepi dia, 3, ujung 4, 5, 6, berapa? 7. Satu jari ni berapa? 7. Subhanallah, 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 subhanallah. Macam tu lah 4 ni semacam. Ni pun ni 7, ni 7, ni 7, ni 7. Berapa? 4 kali 7 berapa? 20. Yang ni ibu jari ni dia 2 saja. Apa namanya, dia 5 saja. Kalau yang 7, di sini kepak dia lebih. Dan ni kepak lebih tu je kurang satu. Mana yang 5 saja. Subhanallah, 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 subhanallah. 28, 4 kali 7, 28. Campur 5 berapa? 33 lah. Sebelah tangan saja. Kalau pusing yang ni mereka subhanallah, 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 subhanallah kan. Ni baru berapa? 15. Ya kan?
Balas yang kedua pula berapa? 15. Kena campur lagi berapa? 3. Takut. Kata aku ni kali kedua kah kali pertama? Dia takut yang tu pula, dia was-was. Kadang dia buat dah 2 kali, dia kata baru sekali ya. Balas lagi subhanallah. Terlajak 15 kali. Ya kan? Lagu tu. Yang senang sebelah tangan ni dah cukup 33. Tuan-tuan mohon faham dah cara kira tadi. Clear? Clear. Cukup sebelah tangan. Pakai tangan yang paling mulia, tangan kanan. Kalau senang pakai yang ni lah. Ini kan kita tasbih, jumpa yang pelik pada hal lain ni berhenti, tangan kita cukup lah. Karena tujuan kita dalam wirid khusyuknya tu subhanallah. Khusyuk makna subhanallah ataupun alhamdulillah. Kalau kita guna tangan, apakah yang 3, 15, ni saya sekali dah ni, ini 2 kali ni, kena tambah lagi 3. Fikiran kita kepada jumlah, bukan kepada makna zikir. Ya kan? Ni aku ni dah 2 kali, mana 2 kali 15, 30. Itu dalam kepala dia. Bukan makna subhanallah, bukan makna subhanallah, tapi kira-kira jumlah zikir. Rugilah. Macam cerita orang baru pas lesen. Baru ambil lesen. Jangan bersembang dengan dia kalau bawa kereta. Saja dia belah. Orang baru dapat lesen, dia nak bahagi antara tangan kanan kiri kaki kanan, cermin, tengok belakang apa semua. Yang kita dah sembang pilihan raya, sahaja dia belah. Dia masa tu dia tak berapa nak clear lagi. Dia pun nak ni kadang Injil mampu selalu betul lah. Nak imbang antara minyak dengan ni lah. Maklum baru saja pas lesen. Jadi orang macam ni jangan sembang panjang. Orang tu dah puluh tahun bawa kereta, sembang rabung lagu mana pun tahu sembang. Tak putus-putus ke apa. Tapi yang baru pas lesen ni jangan cuba-cuba sembang panjang. Sagi dia gegabah, kelang kabut. Enjin mampu saya orang tet di belakang, kesian. Bagi dia fokus kepada cara dia dah buat enjin. Karena itu sembahyang ni untung kita jadi makmum. Apakah ni sembahyang yang panjang ayatnya macam tarawih. Yang tok imam ni jenuh bersilat, dia nak ingatkan ingatan dia ayat ni kau ni dia kena berhenti sini, kena lagu dia kena buat lagu ni dia fikir yang kita dengar hasiat dah lah, ya kan? Kesian kata imam tu, dia duk nak proses tajwid di mulut kan, wa yasalunaka, dia nak proses bagi elok, waqaf pun bagi clear. Kesian tu imam, yang kita duk dengar benar masak dah lah. Tak apa, maknanya mudah kita. Karena kita hanya guna deria pendengaran. Sudah masuk dalam kepala kita. Yang dia guna mulut, lidah, pulih, tepi sini, macam-macam lah. Nak lagu pula bagi elok, bagi cantik. Kadang-kadang susah dia buat aja. Yang kita jadi makmum ni senang. Karena itu Tok Imam, pahala dia banyak pada makmum. Pasal dia pun bekerja lebih, patut dia dapat pahala yang lebih. Baik. Jadi subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Kemudian ditutup langsung dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit. Tak ada yuhyi wa yumiit, dia tak ada yang tutup ni. Cuba tengok saya. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Betul? Lahul mulku wa lahul hamdu. Tak ada perkataan yuhyi wa yumiit. Yang baca 10 masa baru sudah salam, ada perkataan yuhyi wa yumiit. Yang tu pun kena diperhatikan supaya yang buat benda yang lebih, ya kan? Jadi yang selepas Allahu Akbar 33 ni, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dia ada yang bertambah-tambah tu. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit biyadihil khair. Ada yang bertambah.
Baik. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jaddu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Tuh, salli wa sallim sama-sama fi'il amar. Ini untuk imam yang mengerti ilmu nahu, kan kita baca kunut. Bila kita baca wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Tadi wa salla, kalau wa sallillahumma ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Dia kena sama-sama fi'il amar. Jangan wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Tak kena, kepala dia fi'il madhi, akhir dia fi'il amar. Di segi nahu saja. Orang mengaji nahu, dia tahulah kawan ini tak mengerti ilmu nahu, menyamakan. Yang tadi tu Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum, bila astaghfirullah hal azima al-hayyal qayyum. Macam tu juga bila wasallallah wasallam wa baraka wasallam. Kalau wasalli nanti wabarik wasallim. Sama dia punya tiun dia. Kemudian wa kullama dzakaraka dzakirun wa ghafara an dzikrikal ghafilun wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina ashabi Rasulillah ajma'in. Jangan baca wasallim wa radiyallah. Banyak baca macam tu, wasallim wa radiyallah. Langsung saja wa radiyallah. Tak payah kata ada wasallim wa radiyallah. Karena wasallim tu sudah ada tadi. Kan dalam salawat yang awal tu wa ala alihi wa sahbihi wa sallim sudah ada, tak payah ulang dah. Jadi untuk sahabat wa sallallahu. Kalau nak baca wa sallama wa radiyallahu pun tak kena. Karena untuk sahabat tak payah wa sallam, wa radiyah saja. Sahabat kan radiyallahu anhu. Jadi wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi Rasulillah ajma'in wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la haula wa la quwata illa billah al-aliyyil azim. Astaghfirullahal azim. Nah, yang ini kita belum puasa, jumpa witir. Sepatutnya maghrib isya ada ya latifu ya kafi ya hafidhu ya syafi ya latifu ya kafi ya hafidhu ya syafi Allah ya latifu ya wafi Allah ya karimu anta Allah la ilaha illallah la ilaha illallah. Ketika baca la ilaha itu jangan hanya 2 kali. Kadang-kadang la ilaha il 2 kali hal dia. Panjangkan la-nya. La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Baca berapa kali? 10 kali. Nah, bagus lagi lepas itu baca tahlil. Itu asing lah pula, berapa kali? 1 kali. Baca lagi macam-macam doa yang lain-lain. Tapi itulah wirid yang biasa kita baca.
Kita nak berehat dulu kan? Nak tunggu. Kita bagi 15 menit lagi, mungkin ada apa-apa soalan terkait dengan yang sudah kita huraikan. Siap. Ada keadaan apa dia lah kita membayar supaya tu ada kita ada walaupun ada doa ada baca itu kita ini Ya. Itu ada disebutkan dalam kitab fikih yang bernama I'anatul Talibin, Syarah Fathul Ma'in. Jadi dia berdoa, Rabbighfirli wa li walidayya. Pasal nak putuskan tadi lah. Jadi imam dia baca waladdallin, Rabbighfirli wa li walidayya. Amin. Itu ada disebutkan dalam kitab I'anatul Talibin. Kalau saya tak baca, bukan kata benda tu tak ada, ada, tapi lelah kita. Kita dah baca Fatihah, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Macam kelang kabut kita pun, jangan. Jadi saya pilih menyawa aja. Amin. Tapi nak sebut pun ada. Orang tua dulu ada sebut. Rujukannya dalam kitab I'anatul Talibin, bab baca Fatihah. Ada apa-apa soalan? Ya. Nak letak Allahumma ajini minan nar. Oh ni muka tu imam lah. Baik, terima kasih. Baik. Tu imam lepas dia bagi salam, sebagusnya dia menganankan makmum mengirikan kiblat macam saya. Kalau tu imam makmum sini, saya menghadap ke sana. Saya menganankan makmum mengirikan kiblat. Itu yang pertama. Yang kedua boleh juga dia terus menghadap kepada makmum. Yang ketiga pilihan tertentu saja. Misalnya Tok Syekh dia datang ke pondok dia, Tok Guru besar dia, duduk belah tu. Kalau dia macam ni, macam orang kata apa, membelakangi guru dia, rasa macam hati dia macam tak berapa nak patut lah. Jadi kali itu saja. Kalau biasanya macam ni atau macam tadi, kali itu pasal Tok Guru dia belah tu, dia pun kali pun ni lah, nak hormat tengok wajah apa namanya guru. Jadi semua tu ada dia punya rujukan dia. Yang asal macam ni lah, tu asal. Macam ni nak bagi makmum jangan iri dengki lah, semua kita bagi muka seorang sikit, jangan. Tidak belah ni amboi kami bagi belakangnya. Tapi itu waris memang Nabi kita dulu lagu tu. Kalau macam ni saja hari-hari pun tak kena juga. Kecuali tadi ada satu sebab, macam di belakang dia tadi orang guru dia atau orang yang patut dia hormati lah, dia membelakangkan tu macam kurang adab lah kepada dia. Wallahu a'lam. Satu soalan lagi. Kadang dia lagu tu bukan nak tanya, gatai ketiak, duk gabung tu. Silakan. Bagi kuat sikit bagi saya dengar. Minta maaf saya tak clear. Main dekat sikit apa? Tak ada apa. Benda ilmu, benda baik. Dekat sikit.
telinga sendiri. Apabila kita dengar dengan sendiri itu bacaan kita dulu Al-Fatihah, adakah kita baca dengan sebutan bisik-bisik saja, ataupun bacaan yang betul itu kita surah Al-Fatihah. Tapi pada situ nak tahu pada situ kita dengar tu ada dia Ustaz. Tapi kalau kita baca pelan sedikit dia buruk-buruk dia tidak. Baik. InsyaAllah yang ditanya ni kenyaringan membaca surah Al-Fatihah. Betul tak? Baik. Ya. Kalau saya tak faham soalan ni jawab tak kena. Jadi begini, kita nak baca surah Al-Fatihah ni mazhab kita Syafi'i kan makmum setiap rakaat yang 17 rakaat sehari ni wajib baca Fatihah pada setiap rakaat. Mulai subuh ke zuhur ke 17 rakaat, setiap rakaat wajib kita membaca surah Al-Fatihah. Nyaringnya sekadar mana? Sekadar kita mendengarkan telinga kita sendiri. Kita boleh baca, boleh ijaz lah. Misalnya kita, kalau saya dekat mikrofon ni, mikrofon tangkap lah. Nah sama sini, Bismillahirrahmanirrahim. Saya dengarlah telinga saya, cukup dah itu. Kalau nyaring sangat tadi mengganggu kepada orang lain. Kalau baca pelan, yang tu tak kata baca, itu cuma mengomat ngamitkan mulut. Macam kita tak bunyi pun tak boleh juga. Nak baca Fatihah ni tak boleh, dia kena bunyi bagi telinga kita dengar. Bismillahirrahmanirrahim. Kita dengarlah, itu had dia dalam bentuk netral biasa. Jadi orang pekak pula tak boleh lah, dia kena. Ataupun tadi dia baca Ilah tapi hujan turun, rumah dia pula bumbung zeng. Nak kata apa? Dia baca biasa juga lah, baca Bismillahirrahmanirrahim. Baca biasa juga. Itu benda aridi, mengganggu lah. Hujan turun tu mengganggu. Jadi dia baca sekadar memperdengarkan dirinya sendiri. Macam tu. Kadar yang berpatutan. Cuma karena satu masjid berdengung juga suara kadang-kadang tu. Kau ni lebih sikit, kau ni lebih sikit, kau ni lebih sikit. Biasanya itu orang yang bermazhab Syafi'i. Dia begini, kalau mazhab Hanafi, Fatihah semua rakaat ditanggung oleh imam. Itu Hanafi. Sembahyang zuhur, makmum tak baca Fatihah. Itu saja. Cuma elok dia baca Fatihah. Kalau dia tak baca, Fatihah hanya ditanggung oleh imamnya. Kalau yang derah itu lagi-lagi lah baca sembahyang subuh. Dia dengar clear suara imam. Iyyaka na'budu wa iyyaka. Pakai jadi sangat dah tu. Yang sembahyang zuhur pun imam baca Fatihah, dia tak dengar, yang tu jadilah bacaan makmum juga. Itu mazhab apa? Hanafi. Mazhab orang India, orang Pakistan, orang Turki, kebanyakan macam itu. Jadi kita tadi bacalah sekadar yang kita mendengarkan telinga kita sendiri. Cukup aku 3 soalan lah. Silakan tanya. Masa imam berdoa, apakah kita nak aminkan? Boleh kita aminkan. Memang pasal dia baca doa untuk kita semua, kita amin. Yang tu tak termasuk lagha. Itu respon namanya. Respon kepada baca Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat. Amin. Kita katakan wal mu'minina wal mu'minat. Kita pun amin. Itu tidak jadi masalah. Karena bukan dikira bercakap-cakap, karena kita merespon apa yang dibaca oleh imam. Imam berkata bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam. Walaupun imam lagi baca khutbah, itu yang respon macam tu tak jadi masalah. Bahkan tetap disunatkan seperti mana kita sembahyang, imam baca ayat alaihissallahu bi ahkamil hakimin. Apa kita kata? Bala wa ana ala zalika minas syahidin. Hari Jumaat imam baca
Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Allahumma hasibni hisaban yasira. Kita berdoa itu tidak mengapa. Bahkan disunatkan merespon kepada bacaan imam. Makna kita ni kontak dengan tu imam lah. Nanti imam baca kita tak tahu tak ada kena mengena. Dah. Yang ni makna kita ni sambung dengan tu imam. Imam baca kita ya. Kita bila kita fasabbih bismi rabbikal azim. Kita kata apa? Subhana rabbiyal azim. Kita respon apa yang diperintah oleh tu imam ataupun yang terkait pada bacaan tu. Baik, kita berhenti dulu insya-Allah. Nanti sebelah apa? Kita berhenti 12.30. 20 minit lagi saya ada lagi. 11.20. 11.35. Insyaallah. Subhanakallahumma wa bihamdika